saksikan drama adaptasi novel Do You Love Me Captain? Karya Sophilia yang telah pun bersiaran di slot Lestari TV3 pada 13 April 2022 setiap hari Rabu hingga Sabtu jam 9 malam di TV3. Turut ditayangkan di platform penstriman Disney Hotstar. Drama bersiri 25 episod ini terbitan Creative Skill Solution diarahkan oleh Adam Hamid. Menampilkan pelakon utama Ali Reza dan Sharifah Rose di samping pelakon-pelakon lain seperti Azim Yusof, Haziq Din, Noni Suara, Fai Kushairi, Zuhairi Ibrahim, Kartina Aziz, Yasmin Khalid, Daniel Fong, Izendra, Tisha, Ayuni Hashim dan ramai lagi. Danina melarikan diri daripada rancangan jahat makciknya dan menyembunyikan diri dalam sebuah rumah banglo di atas bukit milik Darish, Kapten TUDM. Demi menjaga maruah Darish dan juga menyembunyikan identiti sebenar Danina daripada pengetahuan orang luar, mereka berdua berkahwin supaya Danina dapat meneruskan hidupnya sebagai orang gaji di rumah itu. Berjayakah rancangan mereka? Berikut merupakan biodata dua orang pelakon di dalam drama ini. Pemilik nama penuh Ali Reza Kavusi dilahirkan pada 25 Jun dan berasal dari Selangor dan kini berusia 26 tahun. Memegang watak sebagai Kapten Darish Zakri, merupakan seorang pelakon, model dan usahawan. Anak bongsu daripada tiga beradik ini berdarah kacukan Melayu dan Iran. Mula aktif sebagai model iklan sejak tahun 2015 ketika masih menuntut di sebuah kolej. Mempunyai lebih 25.7 ribu pengikut di Instagram miliknya. Sharifah Rose Sabrina Syed Muhammad Masfira atau lebih dikenali dengan Sharifah Rose, dilahirkan pada 26 November 1998 di Shah Alam, Selangor dan kini berusia 24 tahun. Memegang watak sebagai Kapten Danina Dora. Beliau terkenal menerusi watak Hana Aralin, lakonannya dalam Kekasih Hati Mr. Bodyguard. Anak sulung daripada dua beradik ini mula dikenali menerusi laman sosial Instagram. Selain bergelar Instafamous, beliau juga aktif sebagai peragawati sambilan, pelakon, pengacara termasuk memegang peranan sebagai duta jenama pakaian. Merupakan pelajar asasi Undang-Undang Universiti Teknologi MARA, UiTM. Mempunyai lebih 800,000 pengikut di Instagram miliknya. Jadi inilah antara senarai nama dan umur sebenar dua orang pelakon di dalam drama ini. Kalau ada info yang kurang tepat, korang boleh komen kat bawah.